Assalamualaikum buat What's up guys, apa khabar semua? Kembali bersama dengan saya Azwan Juperi dalam Carry Mode terbaru di channel ini. Kita ada Carry Mode Safawi Rasid. Jadi untuk Carry Mode ini sebenarnya adalah antara Carry Mode yang paling ramai penonton kita request untuk kita buat sejak daripada kita memulakan siri Carry Mode Luqman Hakim, dan akhirnya kita terpaksa akur untuk terima permintaan daripada kita punya penonton, dan kita akan create Safawi Rasid melalui FIFA 21. Sebelum itu, kita kena create dulu Safawi untuk diletakkan ke dalam carry mode. So, kita akan pergi kepada customize dan kita akan create player kita sendiri. Dan bila saya settle sekejap lagi, yang ni mungkin akan ambil masa yang lama sikit lah untuk saya edit. Jadi, kita jumpa selepas saya settle create Safawi Rasid. Okay? Bang, subscribe bang. Subscribe bang. Okay, so ini dia Safawi Rasid yang kita dah create melalui sistem create a player untuk FIFA 21. So dari segi attributes dia 100% kita ambil exactly macam mana Sofifa bagi rating dan juga attributes kepada Safawi Rasid. So saya rasa ini adalah antara rating yang hampir tepat sebenarnya. Kalau anda tengok dekat sini, kalau you guys nak tengok satu persatu, boleh pause dulu dan you boleh nilai sendirilah adakah ianya lebih kurang sama macam Safawi. Nak dapat exactly sama memang taklah, sebab kita menggunakan data yang diambil daripada sofifa.com. Walau bagaimanapun, data daripada sofifa.com adalah data yang saya sangat percaya dia memang selalu bagi data yang accurate lah sebenarnya. So ini adalah wajah Safawi yang telah kita create. Ada yang akan setuju dia nampak macam Safawi, ada yang kata dia tak macam Safawi. Bagi saya, this is the best that I could do, yang paling hampir kita dapat buat macam muka Safawi. Yang ini saya menggunakan guide daripada sebuah YouTube video. Nanti saya bagi link dekat dalam description. Korang pun boleh tengoklah video tu nanti kalau korang nak create Safawi Rasid menggunakan FIFA 21. So, kita akan advance, dan Safawi dah ada dekat dalam sistem pasukan Portimonense. Sekarang kita akan create new carry mode menggunakan pemain yang sedia ada. So kita ada di Liga Portugal sekarang, kita sedang mencari Portimonense. Alright. So now kita just perlu cari Safawi. Mana Safawi? Okay, mana Safawi? Itu dia Safawi Rasid. Overall rating 70. One eternity later. Jadi ini adalah regime training yang kita akan bagi kepada Safawi. Dan dari segi perlawanan, setakat ini kita masih dalam musim friendly match. Seperti yang anda semua tahu, untuk friendly match memang akan diberi bermain kita punya player ni pada peringkat awal. Tetapi yang kita lebih nak tengok adalah untuk Liga. Kalau Liga Safawi tak main, macam mana keputusannya? Kita tengok adakah kita akan berpindah ataupun macam mana. Nanti kita akan bagi kepada kita punya ahli legend AJ Clan untuk tentukan. Buat masa sekarang, apa yang kita nampak adalah Safawi kebanyakannya untuk dua friendly dah ni, Safawi diletakkan bermain sebagai right midfielder ataupun right wing. So sekali lagi untuk friendly, Safawi masih bermain. Kalau boleh tengok dekat atas ni, sebelah kiri tu Safawi di bahagian kanan. So kita akan simulate saja. Setakat ini tiada gol, tiada assist daripada Safawi. Oh, itu dia gol pertama Safawi untuk Portimonense secara perlawanan friendly bertemu dengan Birmingham City. So itu untuk friendly. So tak kira friendly tak kira. As you can see dekat sini, gol untuk friendly pun tidak dicatatkan dekat dalam dia punya rekod. Jadi sebab itu saya kalau boleh malas nak main friendly, sebab dia tidak menyumbang kepada apa-apa. Jadi rating Safawi pada permulaan tadi adalah 70. Selepas 3 sesi training kita dah sampai 71. Nilai buat masa sekarang adalah 8 million euro. Jadi memandangkan friendly pun dah habis saya rasa, sebab ada 3 perlawanan saja friendly. Kita akan perlawanan pertama bertemu dengan Benfica pada 8 Ogos. Kita sekarang ni masih berada di bulan Julai, 13 Julai. Jadi untuk match day yang pertama bertemu dengan SL Benfica, Safawi tidak disertakan dalam senarai kesebelasan utama. Buat masa sekarang overall kita dah naik lagi ni, 72 dah kita punya overall rating ni. Jadi apa yang kita perlu lakukan hanya fokus kepada bahagian latihan untuk Safawi sahaja. So yang ini kita akan simulate sahaja. Keputusan pertemuan dengan Benfica kalah 4-2 untuk pasukan Portimonense. Kita tengok berapa lama Portimonense sanggup bertahan, barulah dia bagi kita main. Kita tengok dulu. Jadi untuk perlawanan yang kedua bertemu dengan Family Cow, masih lagi Portimonense tidak memberikan kita peluang untuk bermain. Okey, legend-legend sekalian. Kita ada Yani, Arfan dengan Zamani. Bulan Ogos tinggal 2 minggu, 3 minggu je lagi. So, nak minta loan sekarang ataupun tunggu lawan Sporting tengok adakah kita akan main? You guys rasa macam mana? Tunggu lawan Sporting. Okey, so kita tunggu lawan Sporting dulu eh. Jadi berdasarkan nasihat daripada kita punya legend, katanya tunggu lawan Sporting dulu untuk tengok adakah kita akan disertakan dalam kesebelasan utama. Masih lagi Safawi tidak disertakan dalam kesebelasan utama, masih tidak dipanggil untuk bermain. So kita akan simulate saja pertemuan dengan Sporting, seri satu sama. Saya rasa kita tunggu. Sebab kalau kita minta loan, kita akan dihantar ke tim yang tak apa-apa punya tim. Alright, so untuk perlawanan di hari terakhir transfer window bertemu dengan pasukan Gimaraes. Masih lagi Safawi sebulan penuh tidak diberi sebarang peluang untuk bermain dan setakat ini Safawi masih hanya fokus kepada bahagian latihan saja, training saja untuk tambah dia punya overall rating. Jadi saya rasa untuk menjawab persoalan kenapa kita masih belum main, kita tengok dahulu untuk pasukan Portimonense. Bahagian right wing dia ada Boa Morte 69 overall rating, Oliveira 68, striker 71. Jadi saya rasa sebenarnya kalau diikutkan Safawi punya rating lagi tinggi daripada diorang ni, tapi Portimonense tak nak bagi dia main. Ha, ini yang pelik ni. Sebenarnya kita masih akan dapat peluang untuk main sebab kita punya rating dah tinggi dah. Tapi just for the sake of curiosity, saya nak tengok siapa pasukan yang mungkin berminat nak ambil Safawi. So kita akan request untuk loan. Kita tengok dulu pasukan mana yang mungkin berminat untuk ambil Safawi punya servis. Jadi itu dia, dengan berakhirnya transfer window yang pertama, Safawi akan kekal bersama dengan Portimonense, tidak akan berganjak pergi ke kelab lain. Okey, seperti yang anda boleh nampak di bahagian bawah kanan, kita punya overall rating untuk Safawi sudah 73. Sekejap lagi, sikit lagi nak sampai 74 tu. Jadi untuk perlawanan bertemu dengan Moreirense pun Safawi tidak dipanggil untuk beraksi bersama dengan Portimonense. So kita akan simulate lagi. Oi, gila lah. Dah rating tinggi pun masih tak main juga eh. Jadi untuk ini rasanya perlawanan pertama yang Portimonense menang sejak daripada permulaan season. One eternity later. Jadi akhirnya perlawanan bertemu dengan Belenenses. Belenenses ni teruk sangat ke baru dia percaya nak bagi Safawi main ni? Kita tengok dulu Belenenses ni dekat nombor berapa? Dekat nombor 14. Oh, tim bawah-bawah baru nak bagi Safawi main. So ini dia manager kita beritahu, since you haven't been in the squad for some time now, I have decided to give you an opportunity to get first team minutes. You'll be in the starting 11 for our next match. Play well, young man, and show me exactly what our team has been missing out on. Jadi, kita tidak boleh bazirkan peluang ini. Safawi mesti bagi yang terbaik untuk memastikan dia kekal berada dalam kesebelasan utama, bermain di posisi right winger dengan rating 74. Let's do this. Aksi pertama Safawi Rasid bersama dengan pasukan Portimonense di Liga Portugal. Anak Malaysia kedua yang menjejakkan kaki ke Liga Portugal. Jadi Safawi Rasid kembali ke Portimonense setelah dipanggil semula untuk bersama dengan pasukan JDT. Apabila kali terakhir dia bersama dengan Portimonense, terlalu lama menunggu tidak bermain. Jadi kali ini mungkinkah Safawi Rasid akan berjaya mengubah nasibnya kembali ke pentas Eropah dengan pasukan yang sama? Walaupun mengambil masa sebulan lebih, barulah Safawi Rasid diberikan kepercayaan untuk bersama dengan kesebelasan utama. Jadi kali ini Safawi Rasid diberikan jersey nombor 29 di bawah kendalian Paulo, apatah nama dia tadi, nama yang kita nantikan setelah sekian lama untuk bersama dengan kesebelasan utama pasukan Portimonense. Kini bermain di posisi right wing untuk klub daripada Portugal ini. Jadi adakah Safawi Rasid akan berjaya membuktikan bahawa beliau sebenarnya layak untuk beraksi di pentas Eropah, ataupun dia akan dikembalikan ke bangku simpanan? Segalanya terletak pada persembahan Safawi Rasid dalam perlawanan kali ini. Jadi sama-sama kita saksikan pertemuan di antara pasukan Portimonense bertemu dengan Belenenses. Apatah nama kau? Agak berbeza dengan siri Kenwood Luqman Hakim dan juga Dionku. Safawi Rasid akan bermain selaku right winger. Ini dia Safawi mendapat bola di peringkat awal perlawanan. Pasukan Portimonense yang kita anggarkan sepatutnya lebih awal memasukkan Safawi Rasid dalam kesebelasan utama, tetapi memilih untuk memasukkan beliau hanya setelah sebulan. Everton, Safawi menunggu untuk mendapatkan hantaran daripada rakan sepasukannya. Kini Safawi memulakan larian, menyerahkan bola kepada Fabrizio. Safawi telah pun memulakan larian namun tiada hantaran diberikan kepadanya. Masih lagi memerlukan tempoh untuk mendapatkan kepercayaan rakan sepasukannya di Portugal ini. Safawi Rasid cuba untuk mencipta peluang. Oh, cantik. Kawalan daripada Dana mendapatkan semula possession. Pedrosa, Safawi. Oh, Safawi kehilangan possession namun berjaya mendapatkan semula. Kini Pedrosa sekali lagi mencari Safawi namun hantarannya langsung tidak dapat ditangkap. Kini Safawi mencari Fabrizio. Fabrizio kepada Safawi. Safawi peluang jaringan pertama. Safawi, jaringan dalam perlawanan debutnya. Itu dia bakat muda daripada Malaysia. Bukan di Belgium, bukan di KV Kotrik, tetapi di Portugal, Portimonense. Safawi Rasid, jaringan melalui rembatan kaki kiri yang cukup berbisa dalam kawasan kotak penalti setelah menunggu lama untuk diberikan peluang oleh rakan sepasukannya. Kedudukan sekarang Portimonense 1, apa nama tim ni ya? Belenenses 0. Elton mencari Fabrizio yang baru saja memberikan assist untuk Safawi menjaringkan gol pertamanya bersama dengan Portimonense. Kini Safawi mula meninggalkan posisinya di bahagian kanan. Safawi berlega-lega dalam kawasan final third. Adakah sekali lagi Safawi akan berjaya menjaringkan gol kedua bagi dirinya? Itu dia rembatan kaki kanan kali ini. Jauh tersasar rembatannya. Ah, peluang keemasan untuk Safawi menjaringkan gol kedua perlawanan bagi dirinya. Hackman, antara daripada Safawi mencari. Oh, hampir-hampir saja berjaya untuk mendapatkan bola tersebut dalam kawasan kotak penalti. Hantaran yang bijak daripada Safawi. Berbiko. Ini Pedrosa. Safawi meminta bola di dalam kawasan final third. Hantaran daripada Safawi kepada Fabrico. Adakah ini peluang wantu untuk kedua pemain ini? Hantaran sekali lagi mencari Safawi Rasid. Hampir dijatuhkan namun larian diteruskan. Safawi Rasid. Oh, Safawi, jaringan gol kedua untuk dirinya. Fenomena daripada Malaysia. Perpindahan semula daripada JDT nampaknya kali ini membuahkan hasil. Setelah lebih sebulan bersabar menunggu peluang untuk bermain, jaringan gol kedua sekali lagi dalam kawasan kotak penalti. Cukup berbisa Safawi Rasid. Kedudukan sekarang Portimonense 2, Belenenses 0. Jadi itu dia tiupan whistle penamat untuk separuh masa pertama. Aksi yang cukup cemerlang, cukup membanggakan daripada Safawi Rasid. Inilah aksi yang kita nanti-nantikan daripada anak muda Malaysia ini. Tonggak utama serangan pasukan Portimonense untuk separuh masa pertama telah menyumbat dua jaringan sekaligus meletakkan Portimonense 2-0 di hadapan. Kita teruskan ke separuh masa yang kedua. Silap. Silap tekan. Adai, jaringan gol daripada pasukan Belenenses. Saya duk perhati Safawi je kan. Rupa-rupanya bola dah masuk kotak penalti. Tak perasan. Okey, kita saksikan lagi sekali bagaimana jaringan daripada pasukan Belenenses mula merangkak masuk kembali ke dalam perlawanan kali ini. Rembatan dalam kotak penalti. Kecuaian daripada barisan pertahanan pasukan Portimonense ini adalah antara kelemahan mereka sepanjang musim ini setakat ini. Escano, hantaran ke tengah. Gagal untuk di-clearkan dengan baik oleh William. Jadi sepakan penjuru diberikan kepada pasukan Belenenses. Macam mana defend ni? Hantaran kepada Taira. Percubaannya cukup berbahaya. Prestasi yang dipamerkan oleh barisan pertahanan pasukan Portimonense. Sekiranya prestasi ini diteruskan, kita risau jaringan gol kedua akan dijaringkan oleh pasukan lawan. Harus berhati-hati pasukan Portimonense dengan hantaran-hantaran mereka. Ini Safawi. Oh, peluang. Nampaknya pemain pasukan Portimonense masih lagi belum mempercayai Safawi Rasid. Kalau bukan belum percaya, mungkin belum biasa dengan permainan Safawi. Ini dia Safawi mencari larian, hantaran daripada Pedro Sá. Mudah sahaja dibacakan oleh pertahanan pasukan lawan. Namun itu dia aksi pertama Safawi Rasid berakhir dengan kemenangan dan 2 jaringan bagi dirinya. Permulaan yang baik untuk prestasi Safawi. Kali kedua kembali ke Eropah, kali ini nampaknya berhasil. 2 gol dijaringkan daripada 3 percubaan. Jadi kita teruskan ke perlawanan yang seterusnya. Jadi untuk perlawanan yang seterusnya bertemu dengan Maritimo. Walaupun telah menjaringkan 2 gol untuk pasukan Portimonense, tetapi nampaknya Portimonense bertindak untuk mengabaikan dan tidak melibatkan Safawi sekali lagi dalam kesebelasan utama mereka. Tak apa, tak apa, tak apa. Ini kalau kita dapat offer baik ni mid season ni, memang kalau legend tak nak pindah, saya akan pindah. Okey, setakat ni overall rating Safawi sudah 75. Dan perlawanan bertemu dengan Braga pun tidak dipilih untuk bersama dengan skuad utama pasukan Portimonense. Power sangat ke korang ni? Geram pula aku. Kalau kita tengok starting 11 yang dia pilih ni, right wing yang dia main tu Oliveira tu 68 je dia punya overall rating. Dari segi performance dia setakat ini dalam musim kali ini untuk Oliveira, kita tengok. Ni dia Anderson Oliveira, pemain daripada Brazil. Attributes, stats dia setakat ini, stats dia sudah bermain 6 perlawanan, gol 1. Ada gol 1. Right wing Boa Morte. Ini right wing yang memang kerap main. Dia dah bermain 7 perlawanan, gol 3, assist 1. Jadi ini antara mungkin punca kenapa Safawi susah nak dapat tempat dekat dalam Portimonense kali ni. Sebab kita ada 3 right winger yang compete untuk position yang sama. Dan dekat sini Safawi dia punya position tu right midfield, bukan right wing. Jadi mungkin itu salah satu lagi punca kenapa dia tidak dipilih. One eternity later. Okey, pertemuan dengan Braga ni, tadi kita dapat notis yang dia tak main. So saya simulate. Tiba-tiba bila tengok dekat sini ada nama dia score. Hai, pelik ni. Tapi yang bestnya kita simulate Safawi score. Okey, mungkin disebabkan saya ada tukar dia punya data. Tak, mungkin masuk dia dekat ni kot. Oh, tak ada. Saya rasa betul lah. Isu dia adalah sebab dia punya position tadi right midfielder. Tapi sekarang saya dah tukar position dia kepada right wing. Data dia jadi macam tu. So itulah isu dia. Jadi tadi sebenarnya dia position dia adalah right midfielder. Kau nampak kat sini dah jadi right winger. Saya baru je tukar tadi. Macam mana saya tukar? Kita tukar menggunakan player editor, FIFA editor. Yang ini dekat luar program lah. Tukar dia punya position je, terus tiba-tiba main. Okey, jadi nampaknya bermula daripada saat ini, berkemungkinan besar kita akan ada nampak banyak perlawanan yang Safawi akan main. Jadi untuk perlawanan seterusnya bertemu dengan Pacos Ferreira. Seperti yang kita jangka, Safawi Rasid akan dipanggil untuk menyertai kesebelasan utama. Let's do this. Kali ketiga Safawi Rasid akan membuat penampilan untuk pasukan Portimonense. Walaupun perlawanan kedua kita tadi saya tak perasan dia main, saya tersimulate. Walau bagaimanapun Safawi berjaya menjaringkan 1 gol untuk pasukan Portimonense. Jadi itu membuktikan yang Safawi sememangnya sangat penting untuk pasukan ini. Perlawanan yang kedua untuk episod kali ini. Sekaligus saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda yang menonton. Tadi kalau katakan anda ada dengar suara orang lain selain daripada saya, itu adalah ahli clan members kita untuk level legend. Jadi mereka diberikan kelebihan untuk menonton saya melakukan rakaman dan juga bersuara dalam kita punya K-Remote, sekaligus mempunyai kuasa 100% untuk menentukan ke mana arah tuju, ke mana Safawi akan berpindah dalam K-Remote ini. Sama juga dengan K-Remote yang lain. Jadi ini dia kesebelasan utama untuk pasukan Portimonense. Setelah kita memperbetulkan Safawi Rasid punya position dekat dalam FIFA, sebenarnya isu sistem je sebenarnya dia tak main ni. Bukan sebab dia tak bagi main. Ini adalah kerana rating dia jauh lebih tinggi berbanding dengan pemain yang lain, tetapi dipilih pemain yang lain yang turun. Sebab apa? Sebab dia right midfielder dekat dalam kita punya sistem. So tadi saya ada tukar kepada right winger. Pertahanan pasukan Portimonense agak goyang sebenarnya temu dengan mana-mana pasukan sekalipun. Kita saksikan ini dia percubaan daripada Joao Pedro. Terkena tiang kali ini. Pasukan apa tak nama tim ni tadi? Pacos Federico melakukan percubaan pertama. Safawi meminta bola di penghujung. Elton tidak mahu menghantarkan bola awal. Nampaknya Safawi terpaksa menunggu di luar kotak penalti. Tandukan daripada Pedro Sa. Hackman ini mencari Safawi. Safawi menunggu hantaran yang tidak kunjung tiba. Bahkan pasukan Safawi nampaknya cukup mengecewakan jika nak dibandingkan dengan rakan sepasukan Luqman Hakim di KV Kotrik. Yang ini pedih tu main. Hackman kepada Safawi. Safawi masih lagi mengawal bola. Cuba untuk mendapatkan ruang untuk mencuba mungkin. Safawi mencuba jauh daripada luar kotak penalti. Agak terdesak nampaknya rembatan daripada Safawi. Kita saksikan lagi sekali teknik yang cukup lemah daripada Safawi Rasid. Mungkin perlu 100 tahun lagi training kot baru boleh try dari situ. Sepakan penjuru diberikan kepada pasukan Portimonense. Safawi akan diberikan kepercayaan mengambil sepakan penjuru ini. Hampir-hampir saja. Kini Lukas mencari Safawi, mencuba daripada luar kotak penalti. Sekali lagi sepakan penjuru kedua untuk pasukan Portimonense. Safawi Rasid mencuba dengan rembatan kaki kanan pula kali ini. Terkena paha pasukan lawan. Sekali lagi sepakan penjuru daripada pasukan Portimonense. Tandukan daripada Beto. Sekali lagi Beto dinafikan oleh pertahanan pasukan. Lupa dah nama dia. PFE. Panggil PFE lah. Safawi, larian cantik memasuki kawasan kotak penalti. Ada dekat ini peluang jaringan daripada Safawi. Berkali-kali mencuba. Akhirnya berjaya. Larian daripada Safawi Rasid melakukan cut in. Hampir serupa dengan jaringannya dalam perlawanan pertama untuk pasukan Portimonense. Ini dia rembatan kaki kiri daripada Safawi. Meletakkan kedudukan 1-0 untuk pasukan Portimonense. Jadi itu dia. Dengan jaringan daripada Safawi, tiupan whistle penamat telah ditiupkan untuk kita memulakan separuh masa yang kedua. Jaringan di minit akhir perlawanan oleh Safawi. Yan Luther, hantaran ke dalam daripada Yan. Berbahaya sebenarnya percubaan daripada pasukan PFE sebentar tadi untuk mendapatkan peluang jaringan. Dan kini kita dapat menyaksikan pasukan Portimonense masih lagi mengekalkan rentak perlahan mereka. Namun Safawi telah memulakan hantaran kepada Mauricio. Mauricio mencari Safawi. Safawi masih lagi memasuki kawasan kotak penalti. Sedikit tamak larian daripada Safawi. Seharusnya memilih untuk menghantarkan bola kepada Beto di kawasan tengah padang. Tengah kotak penalti, bukan tengah padang. Ini Pedro Sa, Safawi. Sekali lagi peluang untuk Safawi mendapatkan larian yang cantik. Peluang jaringan dinafikan oleh rakan pasukannya sendiri, Kiko Anzai. Kini Beto mencari Safawi, mencuba. Rembatan kaki kanan daripada Safawi. Kita saksikan lagi sekali bagaimana Safawi terpaksa keluar jauh daripada posisi asalnya di sebelah kanan untuk merebut hantaran daripada rakan pasukannya. Masih lagi belum mendapat kepercayaan penuh mungkin daripada rakan sepasukannya sendiri. Kita saksikan hantaran-hantaran yang diberikan kepada Safawi cukup menyeksakan. Jadi ini Adriano untuk pasukan PFE. Mungkinkah antara detik-detik akhir dalam perlawanan ini yang bakal memberikan aksi yang mendebarkan? Siapakah yang bakal berjaya menjaringkan gol kedua perlawanan? Adakah Portimonense? Adakah pasukan PFE? Hantaran ke tengah mencari Safawi. Tandukan daripada Safawi. Oh my goodness, Safawi Rasid. Jaringan tandukan di minit akhir perlawanan. Kita saksikan lagi sekali hantaran mencari pemain pasukan Portimonense. Dan Safawi berada di tempat dan waktu yang tepat untuk menanduk masuk jaringan gol kedua untuk pasukan Portimonense. Jadi setakat ini dua kali kita main match untuk Safawi, dua kali juga kita main away. So sebab itulah bila Safawi gol, Safawi skor, tak berapa nak meriah. Oh, hantaran daripada Safawi. Adakah offside mencari Moreira? Ah, kesilapan sebenarnya daripada Safawi. Sedikit terlambat untuk menyerahkan hantaran kepada Moreira. Jadi 2 minit masa tambahan diberikan oleh pengadil perlawanan. Dan nampaknya kemenangan kedua pasukan Portimonense ketika Safawi bermain. Oh, kemenangan ketiga sebenarnya. 3 kali Safawi main, 3 kali Portimonense menang. Ah, kalau lepas ni Safawi tak main lagi, saya tak tahulah. Jadi kepada anda yang menonton, terima kasih kerana menonton sehingga ke penghujung perlawanan. Episod pertama ni memang panjang sikit sebab kita melalui liku-liku yang cukup berbeza daripada kita punya siri kebiasaannya. Tapi walau bagaimanapun kita akan kembali dalam episod yang kedua untuk siri Kerimut Safawi Rasid. Pastikan anda subscribe to my YouTube channel untuk mengetahui adakah Safawi masih lagi akan dianaktirikan oleh pasukan Portimonense ataupun adakah beliau akan menjadi antara tonggak utama serangan pasukan Portimonense bermula episod akan datang. My name is Azwan Juperi and I will see you guys again in the next episode. Assalamualaikum.